200 penduduk dan peniaga di Napuh Kedah sepakat memfailkan saman RM1.5 juta terhadap pemilik restoran Nasi Kandar Saleh, Nizar Muhammad Sabri Baca di Mahkamah Tinggi Alor Star. Mereka menuntut ganti rugi kerana perniagaan dan urusan harian terjejas bahana kluster Sivaganga yang dicetuskan Nizar Muhammad akibat melanggar perintah kuarantin di rumah. Setiausaha Persatuan Pengguna Kedah KEK Muhammad Yusrizal Yusuf berkata, lima tuntutan ganti rugi difailkan iaitu ganti rugi am, ganti rugi teruk, ganti rugi teladan, ganti rugi nominal dan ganti rugi meruncing. Saman difailkan menerusi peguam Tetuan Zunun & Co. Kita telah menerima seramai 200 orang penduduk dan juga peniaga dan juga 5 NGO untuk menyertai bersama kami untuk menyertai untuk kita saman beliau iaitu Nizar Muhammad ini. Jumlah tuntutan melebihi daripada RM1 juta. Jadi kita pada hari ini kita telah failkan, tuntutan ganti rugi am, kita telah failkan ganti rugi nominal meruncing dan juga ganti rugi tauladan. Di mana penduduk-penduduk, kebanyakan peniaga telah terjejas daripada penularan ini. KEK juga memfailkan injunksi interim iaitu sekatan sementara terhadap pemilik restoran Saleh daripada keluar dari kawasan Napuh atau keluar negara termasuk pulang ke negara asal.